isteri meminta bakal suami bertaklik supaya dia tidak berkahwin lebih dari satu. Ni dia kelab isteri tu kah? Ta'liq, ta'liq, dia alaq, dia sangkut. Ta'liq ni macam mana? Ta'liq dia ada dua. Satu, dia tak ta'liq, dia janji. Dia kata, umpamanya perempuan kata, pihak isteri kata, aku tak nak kahwin dengan kau. Nanti kalau aku kahwin dengan kau, kau ajak aku balik ke negaramu Bangla. Aku tak mau, misalnya. Dia tu Bangla, nak kahwin ni. Dia kata, saya janji, kalau saya kahwin dengan awak, saya taklah bawa, tak ada bawa balik, bawa awak, awak balik saya punya negeri. Sini negeri juga ada duduk. Janji. Lepas kahwin, tiba-tiba dia nak balik Bangla. Isteri tak mau. Isteri ada hak kalau janji. Tapi dia hak untuk menuntut supaya perpisahan. Dan dia tidak dianggap bersalah kerana al-muslimun anda syurutihim, orang Islam di atas syarat mereka. Kita dah letak janji, you kena tahan pada janji. Sama hal yang sama, isteri, suami tak boleh minta isteri berhenti kerja jika bila nak kahwin dulu buat perjanjian. Dia kata, saya tak mau kahwin dengan awak, nanti awak suruh saya berhenti kerja. Dia kata, saya janji, saya tak akan suruh awak berhenti kerja. Saya dah belajar tinggi-tinggi, takkan saya nak berhenti. Bukan senang, saya nak pergi ambil perubatan ni. Dia doktor pakar bedah ke? Pakar sakit puan ke? Dia kata. Kemudian bila kahwin, suami minta berhenti. Adakah wajib dia taat jika ada perjanjian? Tak wajib dia taat jika suami mau. Jika dia mau berkeras, dia boleh minta berpisah dengan suami. Ha? Pasal dia janji dan dia taat kepada janji. Satu lagi ialah ta'liq. Ta'liq macam ni, dia kaitkan. Tapi benda ni hendaklah selepas daripada akad. Kalau tak akad, tak jadi suami isteri lagi, tak sah. Dia kaitkan dengan talak. Jika awak balik ke rumah mak awak, awak jatuh satu talak. Tu maksudnya ta'liq. Jika dia tak balik, tak jatuh lah. Ataupun dia ta'liq dengan hari ataupun waktu. Bila sampai je hari Ahad, hang berarti jatuh satu talak. Bila mai hari Ahad, jatuh satu talak. Yang ketiga, ataupun dia kata, bertengkar bila nak balik raya rumah isteri, raya rumah suami. Suami kata, masuk je raya pertama, hang jatuh satu talak. Tunggu je penyimpan maha besar istihad, jatuhlah satu talak. Artinya masa. Kalau dia ta'liq macam ni, disuruh ta'liq, abang ta'liq ni dah. Jika abang kahwin satu lagi, jatuhlah satu talak pada suami ta'liq. Jika aku kahwin seorang lagi, maka jatuhlah satu talak kepada isteri aku, kepada engkau. Maka dia kahwin, jatuh satu talak. Isteri suruh suami ta'liq, suami tak mau. Hak suami, tak ada siapa boleh paksa. Jadi bila kita nak kahwin tu, ada pun nak kahwin lah kan. Tok Qadi kata, sila baca ta'liq. Kalau pihak lelaki tak mau baca, Tok Qadi tak boleh kata apa. Tok Qadi kata, kena baca. Dia pun suruh, saya habak kena baca. Tak apa, Tok Qadi ambil RM80 ni, simpan. Saya tak baca, tak apa. Tok Qadi dapat tu, dia pun alhamdulillah, tak baca, tak apa. Jadi tak wajib baca. Sebahagian orang dia tak reti, Tok Qadi tekan dia, dia baca. Dia don't worry, sebab akad dah berlaku, dah sah dah suami isteri. Tok Qadi kata apa pun tak pakai dah. Kena ta'liq tu dia buat selepas akad, dia tak boleh sebelum akad. Tok Qadi kata baca, kata saya tak mau baca. Tok Qadi kata baca, saya tak mau baca. Tok Qadi baca. Tapi kalau kita masa nak kahwin, isteri kata, saya kahwin dengan awak dengan syarat, awak kena baca ta'liq tu. Kita janji, kita buat. Ta'liq tu dia kata apa? Kalau kita pukul isteri atau apa, kita tinggal dia, ada bagus jugalah di zaman ni ta'liq tu kadang-kadang.
Tapi saya kata tak wajib lah. Ha? Kita baca.